pada siang ini. Kita ada lebih kurang 30 menit untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan atau persiapan berwudu menjelang salat fardu zuhur insyaallah. Apa hukum membaca Quran digital? Quran dulu tidak ada di kertas. Quran itu bukan kertas yang turun melayang-layang. Quran adalah suara. Suara yang didengar oleh Nabi Muhammad. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Jangan engkau gerakkan mulutmu ya Muhammad. Nabi tidak menulis. Nabi buta huruf. Maka Nabi manakala dia mendengar suara Jibril, dia gerakkan mulutnya. Datang Allah berfirman, la tuharrik. Jangan kau gerakkan mulutmu, dengar saja baik-baik. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah. Kami akan mengumpulkannya. Jadi ketika ada orang melihat membaca Quran di kertas, sama dengan membaca Quran digital. Karena dua-dua itu tidak ada zaman Nabi SAW. Baru ada Quran dalam 30 juzuk dari surat Al-Fatihah sampai surat An-Nas, itu pada masa Khalifah Abu Bakr As-Siddiq ketika dia mengutus para tentara untuk membunuh nabi palsu bernama Musailamah Al-Kadzab, nama kampungnya di Yamamah. Lalu meninggallah 70 penghafal Quran. Khawatir Quran ini akan musnah, maka dibukukan menjadi satu. Bagi yang membaca Quran melalui buku tulisan, baik. Bagi yang membaca dari handphone juga tetap baik. Adakah perlu mengambil wudu untuk memegang Quran digital? Tulisan Al-Quran nampak jelas dia. Jelas, ini tulisannya dipegang. Sedangkan tulisan yang ada di dalam sama seperti tulisan yang dimasukkan ke dalam kaca. Kita melihatnya dari balik kaca. Apakah orang yang memegang Quran dari balik kaca dia mesti berwudu? Maka memegang Quran dalam bentuk tulisan yang zahir, la yamassuhu illal mutahharun, tidaklah menyentuhnya kecuali orang yang mutahharun, orang yang bersuci, berwudu, maka afdal berwudu. Adapun orang yang membaca Quran maka tidak disyariatkan berwudu karena tidak zahir, tidak nampak, dia bisa hilang. Dia bisa hilang. Oleh karena tetapi membaca Qurannya, bezakan antara memegang mushaf Al-Quran, mushaf namanya, sedangkan ini tidak mushaf. Bezakan antara memegang mushaf dengan membaca Quran. Adapun memegang mushaf maka berwudu. Adapun membaca Quran maka tidak berwudu pun boleh. Tapi afdal berwudu supaya turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Adakah berdosa melangkah handphone yang ada Quran digital? Gelap, mati, sedang tidak ada. Lalu dia langkah, maka tidak apa-apa. Atau dia membawa masuk ke dalam toilet, maka tidak apa-apa. Tapi manakala dia sedang ada, nyata, tampak, ada tulisannya, maka dia tak boleh langkah. Dia boleh dia letak di lantai, tak boleh dia hinakan, tak boleh dia caci maki, tak boleh dia bawa masuk ke dalam. Maka kalau dia sedang ada tulisan, bisa boleh dibaca. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fih. Dia bawa masuk ke dalam. Haram karena tampak. Tapi manakala dia sedang off, gelap, tak ada, maka boleh dia bawa masuk ke dalam. Sama seperti kita membawa otak kita ke dalam toilet. Memang di dalam ini tidak ada Quran 30 juzuk, tapi juzuk 30 insyaAllah ada dalam. Tidak mungkin kita masuk ke dalam, kepala kita tinggalkan, otak kita tinggalkan. Yang tidak boleh itu kita keluarkan isinya masa di dalam. Masa kita di dalam kita keluarkan isinya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu baru tak boleh. Begitu juga dengan rakaman-rakaman MP3 yang ada di dalam. Dia sedang off, boleh. Tapi manakala dia sedang berbunyi, bersuara, bergambar, maka tidak boleh. Bagaimana Islam disebarkan dengan kekerasan? Benarkah Islam disebarkan dengan kekerasan perang? Seandainya Islam itu disebarkan dengan perang, maka tidak akan ada Amitabh Bachchan, Sanjay Dutt di India. Kerana Islam dulu punya kekuasaan. Seandainya Islam disebarkan dengan perang, maka tidak akan ada Sping, tidak akan ada Kristian Ortodok di Kaherah.
Itu padahal Islam berkuasa di sana. Itu menunjukkan Islam datang menebarkan kerahmatan, kasih sayang. Tidak ada satupun yang terusik, tidak ada telinga yang dipotong, tidak ada mulut yang digunting. Ketika sahabat mengatakan hadza yaumul malhamah, ini hari balas dendam, mari kita balas mereka. Nabi berkata hadza yaumul marhamah, ini hari berkasih sayang. Disitulah turun ayat idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Berapa tahun Nabi berkuasa, berapa tahun sahabat berkuasa di Palestina, mengapa gereja masih tetap berdiri, mengapa tidak ada mereka yang dibunuh? Itu menunjukkan fitnah bahwa Islam disebarkan dengan kekerasan dan perang. Bagaimana hukum orang Islam mengambil upah membuat tempat ibadah orang kafir? Bersyubhat. Maka tidak boleh. Ini terkait dengan masalah ibadah. Nabi pindah dari kota Makkah menuju Madinah. Penunjuk jalannya itu Ibnu Uraiqid, non muslim. Boleh, tak masalah. Nabi tidak ada gandum. Nabi gadaikan baju besinya, dia pinjam gandum sebanyak 30 sa'. 30 sa', satu sa' 3 kilogram, 3 darab 3, 90. Boleh, kerana tidak ada kait mengait dengan ibadah. Tapi kalau sudah terkait dengan ibadah, wala ana abidu ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Begitu juga tekang emas yang dia buatkan salib sebagai buah rantai, maka dia sudah masuk dalam ibadah. Jangan sampai ibadah tidak ada barakah rezeki dan na'udzubillah mengalir dosanya. Apa hukum bekerja di bank konvensional? Bukan bank Islam, bukan Islamic bank. Riba. La'anallahu akilar riba. Allah melaknat yang makan riba. Wa mukilahu, orang yang diberi makan riba. Wa katibahu, pegawai kaki tangan yang menulis mencatatnya. Wa syahidaihi, dua orang yang menjadi saksinya. Kulluhum sawa, mereka itu hukumnya sama semua. Bolehkah guna hadis Rasul untuk promosi perubatan Islam? Boleh. Al-Bazinja, boleh dia baca habbatus sauda sifaun munkil lidah. Lagi yang jual habbas sauda, lalu dia tulis besar-besar habbatus sauda sifaun minkul lidah. Habbas sauda obat dari segala macam penyakit. Boleh. Hijamah, bekam, pengobatan cara Nabi SAW. Bahkan ada satu kitab khusus tip nabawi, pengobatan cara Nabi. Boleh. Tapi tak boleh dia tulis Al-Bazinjan syifaun min kulli da', terong obat dari segala macam penyakit. Hadis palsu. Siapa yang membuat? Tukang jual terong. Ya halak. Bolehkah ambil upah daripada perkhidmatan ini? Boleh. Mana dalilnya? Ketika sahabat Nabi datang berjumpa dengan Nabi, ya Rasulullah, ya kami baru saja musafir. Terus dalam masa musafir itu ada kepala suku yang dia sakit. Dia panggil kami untuk bacakan doa. Lalu saya bacakan Fatihah. Saya bacakan Fatihah, dia sembuh dari penyakitnya. Dia bagi kami 30 ekor kambing. Mereka bawa 30 ekor kambing itu ke Madinah. Mereka ceritakan ke Nabi dan Nabi membenarkan. Itu dalil boleh mengambil upah daripada perubatan. Karena Nabi membolehkan upah daripada ruqyah. Akhir zaman ada 73 firqah. Hanya satu yang benar. Apakah yang benar itu? Nabi menjawab. Bukan jawaban dari saya. Apakah firqah yang benar itu? Ma ana alaihi wa ashabi. Jalan yang ditempuh oleh aku dan sahabat-sahabatku. Apa itu? Ahlus sunnah wal jamaah. Jalan yang ditempuh oleh aku, Nabi, wa ashabi dan sahabat-sahabatku. Kita alhamdulillah masih menempuh jalan yang ditempuh oleh Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Ini jalan Nabi, ini jalan sahabat Nabi, ini jalan kita. Kita masih ahlus sunnah wal jamaah. Kita masih solat zuhur, berarti kita masih ahlus sunnah. Ada orang tak solat zuhur, ada. Dia pejam mata, dia kata solat batin saja cukup. Bukan ahlus sunnah wal jamaah. Kita masih memutuskan perkara dengan bermusyawarat. Wa amruhum syura bainahum. Ada orang yang tak penting musyawarat, bukan ahlus sunnah wal jamaah. Maka selama kita masih berpegang kepada Ahlus Sunnah, maka kita selamat dan kita insyaAllah termasuk dalam golongan yang selamat itu. Amin. Benarkah orang Syiah tidak bersyahadat jika bernikah dengan
mereka cara sunni, adakah sah perkahwinan itu? Syekh Ali Jum'ah, Mufti Mesir, mengatakan kita tak boleh bersama dengan mereka disebabkan oleh 5 perkara. Yang pertama, mereka mengatakan wajib beriman kepada imam 12. Sesiapa sahaja yang tidak beriman kepada imam 12 maka dia kafir. Maka kita ini sebenarnya kafir di mata mereka. 2, mereka mengatakan selepas Nabi Muhammad meninggal maka yang berhak menjadi pengganti adalah Ali. Maka Abu Bakar dan Umar adalah orang yang merampas kekuasaan Ali. Maka mereka mengkafirkan sahabat Nabi. Sahabat Nabi itu kafir kecuali Miqdad bin Aswad, Abu Dzar Al-Ghifari, Salman Al-Farisi. Lain daripada itu kafir. Mereka mengkafirkan sahabat. Sedangkan kita setiap kali disebut nama sahabat, Abu Bakar ini Siddiq radhiyallahu an, Umar ibn Khattab radhiyallahu an, Uthman ibn Affan radhiyallahu an. Sedangkan mereka mengatakan Abu Bakar Siddiq laknatullah alaih. Maka kata Sayyid Habib Muhammad bin Ahmad, Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki Al-Khattul Ahmar, bila engkau pandang, bila engkau dengar ada seorang ulama mencaci maki sahabat Nabi, Khattul Ahmar, itu garis merah, red line, bahawa kita tidak lagi boleh bersama dengan mereka. Sesiapa saja yang mengkafirkan sahabat Nabi, dan ciri khas daripada mereka adalah mengkafirkan sahabat Nabi. 3, mereka tidak mengakui Al-Quran, kerana Al-Quran yang ada sekarang penuh dengan tahrif, perubahan. Yang merubahnya siapa? Abu Bakar, Umar, Uthman. Di dalam Al-Quran itu sebenarnya banyak nama-nama Sayyidina Ali, tapi telah dibuang kerana Abu Bakar dan Umar membenci Ali. Begitu tohmah tuduhan mereka kepada Abu Bakar dan Umar. 4, mereka taqiyah. Taqiyah maknanya bila dia duduk bersama orang Sunni, kita tanya dia, awak Sunni ke Syi'i? Dia kata saya Sunni. Tapi manakala dia duduk banyak dengan orang Syiah, dia katakan saya Syi'i. Ini namanya taqiyah. Ini pun tidak boleh kita berdebat dengan mereka, sebab mereka susah untuk mengenali identiti dia. Yang kelima, mereka meyakini bada. Bada ya bedu, bada. Itulah maka dalam Quran itu ada nasakh mansukh. Kerana Allah tidak tahu apa yang terjadi di masa akan datang. Allah ciptakan khamar, Allah tak tahu bahawa orang akan mabuk dengan khamar ini. Maka Allah halalkan khamar. Selepas orang tadi mabuk, lalu Allah haramkan khamar. Maka ada nasakh mansukh. Mereka meyakini dalam akidah mereka bada, yaitu Tuhan tak tahu apa yang terjadi esok hari. Nah ini 5 poin ini yang membuat kita tak boleh duduk bersama dengan Syiah. Benarkah apa maksud hadis orang yang beramal dengan amalan ahli surga hingga jarak sehasta, tapi takdir Allah ia lakukan amal ahli neraka hingga ia masuk neraka? Hadis ini dijelaskan oleh Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti dalam masalah takdir. Jangan gara-gara hadis ini orang tidak mau beramal. Kamu tak ada gunanya beramal baik, nanti sudah sejengkal lagi mau masuk surga tak jadi, sebab ternyata engkau sudah tertulis di Lauhul Mahfuz menjadi penghuni neraka. Bukan itu maknanya. Bagi yang sudah beramal, jangan riak, kerana yang akan dinilai di akhir nanti adalah husnul khatimah, yaitu istiqamah. Bagi kamu para pendosa, pezina, peminum khamar, jangan berputus asa, karena yang akan dinilai pada akhirnya, maka segeralah bertobat. Bagi kamu yang sudah beramal, jangan takbur, jangan sombong, jangan riak, kerana pada akhirnya akan dinilai adalah apakah kamu ditutup dengan husnul khatimah. Itulah makna hadis itu bila dia digabungkan dengan hadis-hadis yang lain. Maka untuk memahami satu hadis, tidak boleh satu hadis itu dipaham sendiri tanpa dibantu oleh hadis yang lain. Maka ada satu kitab tulisan Syekh Yusuf Al-Qaradawi, judulnya Kaifana Ta'amal Ma'as Sunnah. Bagaimana kita memahami sunnah, tidak boleh mengambil satu hukum dari satu hadis. Bagaimana hukumnya kita selalu memaki hamun ulama, guru-guru kerana perbezaan politik? Maka bila kita tidak bersetuju, kita tabayyun. In ja'akum fasiqun binaba'in, bila ada orang membawa berita fasik, fatabayyanu, maka kita tanya. Adapun mencaci maki, hamun, sumpah serapah, ingatlah bahawa darah ulama itu masmum,
Darah daging ulama itu beracun. Bila darah daging beracun dimakan oleh singa serigala, dia akan mati. Maka jangan sampai kita menderhaka, mencaci maki ulama. Andai saya berbeza pendapat dengan Tuan Fulan kerana satu masalah, saya tetap hormati dia. Jangan kerana satu hari hujan hilang kemarau setahun. Boleh jadi dia berbeza dengan kita dalam satu masalah, tapi dalam 99 masalah dia sama dengan kita. Saya seorang akhwat, alhamdulillah baru mengenal hijrah. Apa hukumnya menonton video Aku Kamu Satu yang berisi motivasi ajakan untuk hijrah dan mengingat kematian? Kerana dengan video itu kebanyakan teman-teman saya sadar. Ud'u ila sabili rabbik, ajaklah orang ke jalan Tuhan bil hikmah. Boleh jadi melalui ceramah. Ada orang dapat hidayah melalui ceramah. Ada orang dapat hidayah melalui puisi. Ada orang mendapat hidayah melalui filem religi. Ada orang mendapat hidayah melalui lagu nyanyian. Banyak-banyak cara. Maka bagi pemuda-pemuda yang memiliki bakat, ada aktiviti dia yang dia punya keahlian, kepakaran, maka yang boleh membuat video-video pendek, bagaimana orang boleh tergugah hatinya kerana ada orang yang tak gemarkan ceramah, tapi dia boleh suka pada video yang boleh membuat dia ingat kepada mati, ingat kepada orang susah. Banyak sekali kita lihat di internet, YouTube, yang boleh menggugah perasaan manusia sehingga dia kembali kepada taubat nasuha. Ketika muncul Dajjal, masih ada peluang untuk dia bertaubat. Bagaimana nak selamatkan golongan-golongan yang sudah terpengaruh untuk kembali ke pangkal jalan? Ad'u ila sabili rabbik, ajak orang ke jalan Tuhan. Man ra'a minkum munkaran, sesiapa yang melihat kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, rubah dengan tangan. Ajak dia, tarik dia. Fa illam yastati' fa bilisani, kalau tidak sanggup bilisan, dengan lidah. Fa illam yastati' fa biqalbi, kalau tak sanggup maka dengan hati. Wa dzalika adhaful iman. Maka kita boleh selamatkan dan kita sendiri pula perkuatkan. Tajuk kita nanti malam adalah tentang masalah kedatangan Dajjal. Mana lebih baik, sama ada kita memaafkan orang yang buat salah dengan kita, atau kita tuntut pahala mereka di akhirat nanti? Lebih baik maaf, mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana maaf diambil dari kata afa ya'fu, hilang sampai tak berbekas sama sekali. Sebagaimana Nabi memaafkan kafir Quraisy. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memaafkan kafir Quraisy, pada saat itu tidak ada izhabu, kata Nabi, pergilah kamu wa antum tulaqa. Pergilah kamu, hai penduduk Makkah, kamu bebas sebebas-bebasnya, pergilah wa antum tulaqa. Oleh sebab itu maka kita maafkan. Ada balasan pahala yang tidak dapat dihitung. Apa dia? Maaf. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, tanpa dapat boleh dihitung kerana banyaknya. Maka kita maafkan. Boleh tak solat jamak kalau jarak dari pejabat ke rumah jauh, keluar pejabat asar sampai rumah isya? Boleh tak solat jamak? Solat jamak qasar hanya pada safar 89 km. Begitu dalam Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Adapun jamak saja tanpa qasar, hadis riwayat Abdullah bin Abbas pernah dilakukan Nabi sekali saja. Ini tak boleh dijadikan dalil berterusan dia jamak qasar, kerana pernah sekali saja jamak tanpa qasar. Zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, jamak takdim atau jamak takhir. Tapi masalah jarak dari pejabat ke rumah jauh, keluar pejabat asar sampai rumah isya, maka dia boleh berhenti tempat rehat, dia boleh berhenti di tepi jalan, dia boleh solat. Andai jam, maka Ustaz Lutfi Basari mengatakan andai jam, dia salat li hurmatil waqti, dia ingat Allah pada waktu itu. Nanti sesampai di tempat tujuan dia qada. Jam azan maghrib masih jauh, tak mungkin berhenti, maka dia ingat Allah SWT, betul-betul ingat pada saat itu li hurmatil waqti, untuk menghormati waktu.
Nanti sampai di tempat dia mesti qada. Kalau suami tak punya pendapatan tetap, kadangkala semasa nak bayar zakat fitrah suami tak punya wang, bolehkah isteri beri duit kepada suami untuk bayarkan zakat fitrah untuk semua ahli keluarga? Orang yang tak punya harta maka tak wajib bayar zakat fitrah, maka dia termasuk fakir miskin, maka orang bagi zakat pada dia sebab dia fakir miskin. Tapi manakala dia ada yang dibayarkan, ada beras yang untuk dibayarkan, maka dia bayarkan zakat fitrah. Adakah perdebatan terbuka antara ilmuwan agama di media sosial wajar dilakukan sehingga keliru orang awam? Tidak. Bila ada orang berbeza pendapat, maka dia duduk bersama untuk meluruskan. Atau saya sampai sekarang tidak berdebat. Saya tak ada sebut si anu, si fulan, tak. Saya hanya menyebutkan dalil. Tentuan yang mengatakan bahawa membaca Yasin tidak boleh, ini dalilnya. Tentuan mengatakan bahawa Sayyidina tak ada, ini dalilnya. Tentuan yang mengatakan tak ada kenduri arwah, ini dalilnya. Saya tidak pernah memburuk-burukkan orang, mencaci maki, hamun, sumpah serapah. Manhajuna manhajul bayan. Manhaj kita manhaj bayan, menjelaskan bahawa ada orang cut video saya, lalu cut dia dengan lain, lalu dia sambung-sambung seolah-olah ada perdebatan, maka ini kejahatan cybercrime. Bagaimana seorang yang membuat pinjaman riba dalam keadaan jahil, kemudian mengetahuinya haram, apakah yang perlu dilakukannya? Dia mesti bayar, sebab dia sudah ada dalam perjanjian. Andai dia tidak mau bayar, dalam hukum negara dia boleh dituntut di mahkamah. Adakah salah tidak dapat menyayangi anak seperti anak sendiri, tidak dapat menyayangi anak angkat seperti anak sendiri, beri dia makan, beri dia pakaian, beri dia tempat tinggal, beri dia pendidikan, beri dia perhatian. Adapun masalah hati, maka bukan urusan kita. Hati tentulah condong kepada anak sendiri daripada anak angkat. Maka hati urusan Allah Subhanahu wa taala. Kita bagi saja kewajiban kita, hak dia kita bagi, maka kita selamat insya-Allah. Apa perimeter untuk menukar mazhab? Tidak usah tukar-tukar mazhab. Kita istiqamah saja satu mazhab, kerana pindah-pindah mazhab akan menyebabkan kita tatabbu' rukhas, mencari mudah-mudahnya saja. Masa bersentuh kulit lelaki dengan perempuan, kita pakai mazhab Hanafi, kerana dalam mazhab Hanafi tidak batal. Tapi manakala berkurban, awak kenapa tak berkurban? Oh, ini mazhab Syafi'i sunat muakkad, tapi awak Hanafi. Kalau Hanafi wajib. Nah, ini dia akan condong kepada tatabbu' rukhas, mengambil yang mudah-mudahnya saja. Padahal kita beramal itu wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin, beramal ikhlas kerana Allah. Bagaimana cara mudah untuk menghafal Al-Quran? Dulu kami masa belajar Azhar 1 tahun 2 juzuk. Ada subjek 14, Fakulti Usuluddin, tambah Quran 2 juzuk. Dibaca 1 muka surat 1 hari. Dihafaz subuh. Lepas itu dibaca dalam solat qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, solat zuhur, qabliyah asar, solat asar, qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib, qabliyah isya, ba'diyah isya. Diulang-ulang. Maka dia membaca dalam sembahyang dengan di luar sembahyang itu beza. Lepas itu kita tulis di kertas. Apa yang sudah kita hafal kita tulis balik. Sebab banyak orang yang hafaz kerana cepat, tapi manakala lambat dia hilang. Maka menulis juga membantu hafazan kita terhadap Al-Quran. Saya student di UM. Apa hukum membina ma'had tahfiz dari orang Kristian? Semua pembangunan duit gaji guru dari orang tersebut. Padahal orang Islam masih banyak, tapi dia tidak mahu membantu. Boleh menerima hadiah dari orang Kristian bila tidak ada niat lain. Mana dalilnya? Nabi menerima asal banha, hadiah dari Muqawqis Jirjis, Raja Mesir, agama dia Kristian Ortodok Koptik. Nabi menerima hadiah bighal, kendaraan dari Jirjis. Nabi menerima kain putih dari Jirjis. Itu dalil boleh menerima. Tapi hari ini orang memberi tentu ada niat di balik itu. Tidak ada ketulusan. Tidak ada. Pasti ada urusan lain. Pasti ada. Satu masa dia akan bangkit balik. Oleh sebab itu berhati-hati menerima hadiah.
Bagaimana tafsiran dari ayat al-fitnatu asyaddu minal qatl? Siksa lebih keras daripada pembunuhan. Itu maknanya. Al-fitnah di sini bukan tohmah, bukan tuduhan tanpa bukti, tapi makna fitnah di sini adalah siksa. Siksaan, tuduhan, caci maki, hamun, sumpah serapah lebih menyakitkan daripada pembunuhan. Sebab kalau orang dibunuh sekali mati, tapi manakala dia dibakar, disiksa, dirajam, dicambuk, maka lebih menyakitkan daripada pembunuhan. Tidak benar orang berdalil mengatakan al-fitnatu asyaddu minal qatl, tuduhan engkau kepada aku lebih menyakitkan daripada kematian. Apakah ada wali kutub itu? Konsep tentang wali kutub ini dari Ibnu Arabi. Kata dia ada imaman, ada satu wali induk, wali kutub. Lalu di bawah itu ada imaman, 2 imam. Lalu di bawah itu ada lagi 4 wali. Lalu selepas itu ada najabah, ada nuqaba. Ada 40, ada 300. Satu wali, 2 imaman, ada wali 4, ada wali 40, ada wali 300. Wallahu a'lam bishawab. Jika semasa haid, bolehkah belajar mengaji Iqra? Boleh, kerana Iqra bukan Al-Quran. 4 mazhab sepakat, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, bahawa perempuan haid tidak boleh membaca Al-Quran. Tapi ada pengecualian. Mazhab Maliki boleh membaca Quran bila perempuan itu mengulangi hafazan. Dia hafaz Quran, satu hari dia ulang 2 juzuk, tapi dia baca dalam hati, dia diam saja, dia baca dalam hati, boleh. Yang kedua, menurut mazhab Hambali, bila dia guru agama, tapi dia baca putus-putus, innallaha la yastahi ayyad riba masalamma da'udatan fama fawqaha, maka boleh. Suami rajin dengan ceramah tapi tidak salat, mungkin dia baru nak belajar sembahyang. Man taraka salata muta'ammidan, sesiapa sahaja yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawmal qiyamah, yang pertama kali yang akan dihisab nanti pada hari kiamat, salatuhu, sembahyang. Oleh sebab itu maka carilah suami-suami, calon-calon suami, bakal suami yang sembahyang. Kerana bila sudah menikah, susah nak ajak dia sembahyang. Cara atau doa melembutkan hati anak-anak yang mendengar kata. Salat hajat 2 rakaat, lepas itu minta kepada Allah. Kerana doa seorang ibu tidak tertolak, mintakan khas pada sujud. Tapi jangan diucapkan di mulut, kerana tidak boleh melafalkan bahasa selain Arab manakala dalam sembahyang. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang dekat dengan Allah manakala dia sujud. Aktsiru fihi doa, perbanyaklah doa manakala kita sujud. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala apa-apa yang dimintakan. Salah satunya adalah supaya anak ini lembut hatinya dan mau dia mendengar cakap kita, supaya anak ini menjadi para penghafal Al-Quran, selamat dia daripada riba, selamat dia daripada zina, selamat dia daripada segala perbuatan yang keji dan mungkar. Apa hukum suami tak percaya sama isteri simpan wang? Ini masalah kepercayaan, mungkin pernah hilang. Oleh sebab itu maka amanah. Ayatul munafiqi salatun, tanda orang munafik ada 3. Idza haddatsa kadzaba, bila bicara dia dusta. Wa idza wa'ada akhlafa, bila berjanji dia engkar. Wa idza tumina khana, apabila diberi amanah dia berkhianat. Mungkin pernah berkhianat atau dia wallahu alam. Tapi ada baiknya duduklah bersama, bercerita atau konseling, atau ada satu ustaz sebagai penengah duduk. Mengapa awak tak percaya? Apa sebab? Maka bila tidak dibiarkan, dia akan menjadi api dalam sekam. Dia boleh meletup, dia boleh membakar. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, ini yang kecil-kecil harus diselesaikan, kalau tidak akan menjadi fitnah yang besar. Mudah-mudahan kita melalui kaji pada siang ini selamat daripada huru-hara hari kiamat, dan kita semua diberikan husnul khatimah. Ala hadhihi niyah al-Fatihah.